Nè kita baru ada 11 orang. Ada lagi 5 orang. Sebenarnya awak tak ada kelas ke? Ada. Oh ada. Oh Faz dengan Rizal. Okay, so kita ada 11 orang. Budak perempuan yang tak ada sebenarnya ada kelas. Okey. So, saya baru dapat berita tadi, start hari Ahad ni saya dah boleh masuk kerja macam biasa. So, ha, hari Ahad ni kita jumpa lah kat kelas. Senang saya. Yeah, Jiha, okey. Senang saya nak Bagilah. kata. Senang saya nak ronda-ronda kan. Korang tu buat tutor ke tak buat tutor sebenarnya? Buat. Okey. Ni malah dengan aku buat sekarang. Nanti kita tengok hari Ahad tu. Tutor dia penuh ke? Tutor dia lopong ya sebenarnya. Okey. So kita nak sambung lesson semalam. Kita semalam terhenti dah bahagian ellipse kan? Example 3 saya stop semalam. Betul tak? Ke saya salah ingat? Saya rasa dah betul dah. Kita nak sambung kat example 4. Fazli dengan Rizal dengan Aidil. Tiga orang pula berkongsi. Okay. Kita proceed terus example 4. So find the center, vertices and foci, hence sketch the graph. Okay. Soalan lebih kurang je lah macam soalan semalam tu, cuma nampak kat sini equation yang dia bagi tu belum bentuk standard. Apa bentuk standard ellipse? Macam mana kita nak tahu dia belum standard lagi? Kenapa ni saya kata belum standard? Dia tak factorize. Dia tak factorize. Lagi syarat paling penting senang sekali kita nak retype. Kalau ellipse apa? Apa karakter untuk ellipse? Depan dia kena satu. Oh betul lah tu. Okay. Kanan kita yang kena satu. Right hand side mesti equal to 1. It speaks kat situ. So kalau saya ada 18, saya nak jadikan dia satu. Kita kena buat apa? Bagi 18. Good. Kenalah bagi 18. So bila satu ni bahagi 18, semua kena bahagi 18. So equation ellipse yang kita dapat will be x squared over 9 plus with y squared over 2 equal to 1. Okay. Settle kat situ. Now kita dah boleh start sketch the graph. Okay. Sebab A lebih besar daripada B, kita dapatkan satu-satu nilai lah. A akan dapat berapa kat sini? 3. A dapat 3. B? Square root of 2. Set berapa? 2. Set 2. Okay. C? C dapat berapa? Tujuh. Lamanya korang kira. Set 7. Okay, settle ABC. Sekarang kita dah boleh lah dapat semua koordinat. Okay, sebab A lebih besar daripada B, so dia bentuk melintang lah kan, bentuk horizontal. Macam ni shape kita. Okay, center kita berapa? Center yang duduk kat tengah-tengah ni, apa koordinat dia? Kosong kosong. Kosong kosong. Good. And then next kita nak cari V1. V1 berapa kat situ? Jarak kita huruf A. Negatif. Kosong. So V2 akan jadi 3 kosong. V3 yang duduk kat atas ni, koordinat dia berapa? Kosong. Kosong. Satu. Set 2. So opposite dia akan jadi kosong, negatif set 2. Okay, last one. F1 dengan F2. F1 dengan F2 duduk kat paksi Y ke duduk atas paksi X sekarang ni?
X. Pak CX. Kenapa Pak CX? Meja. Sebab dia meja. Good. So, koordinat untuk F1? Distance kita set 7. So, dia akan jadi negative set 7, 0. And then F2 would be set 7, 0. Okay, siap. Macam tu je. Senang je dia sebenarnya. Tapi ini jadi macam simple sebab vertex kita, center kita kosong-kosong. Kita pergi seterusnya. B. So, B ni pun samalah. Situation dia sama je. Cuma sekarang kita ada 16. So, everything kenalah divided by 16. So, kat situ kita akan dapat x squared over 1 plus y squared over 16 equal to 1. So, A kita akan dapat 1, B akan dapat 4 and then C would be set 3 lah kan kat sini. Set 3 pula. Sorry, set 15. Alright. Lepas tu kita dah boleh sketch macam biasa. Masukkanlah dia punya shape sebab B lebih besar daripada A. Dia akan jadi bentuk vertikal macam tu. So jangan lupa paksi mesti label. And then ni pun kebetulan kita punya center sama kosong-kosong. Dia dah jadi senang. So saya pergi laju je lah. So V1 jarak kita A. So dia akan dapat negative 1, 0. And then V2 akan jadi 1, 0. V3 akan duduk ke atas jarak kita tadi huruf V. So dia akan jadi 0, 4. Means that V4 opposite of it will be 0, negative 4. And then last one, focus F1 and F2 sebab B lagi panjang tu duduk tempat si Y sekarang ni. F1 jarak kita C tadi so dia akan jadi 0, set 15. And then F2 yang duduk kat bawah opposite of it akan jadi 0, negative set 15. Okay, siap. Itu je cerita dia. Kita masuk soalan C. Okay, C ni apa yang lainnya sebab kita nampak kat situ equation dia dah jadi panjang-panjang. Bila dia panjang macam ni maksudnya dia dalam bentuk general. Bila dalam general, kita tak boleh nak dapatkan center sebab HK tu duduk dia kat dalam bentuk standard. So nak dapatkan standard sekarang ni tak ada cara lain, kita kena buat CTS, completing D squared macam biasa. Okay, ingat step pertama asingkan ikut variable. So kita ada 4x squared minus 16x pluskan dengan y squared minus 10y. Constant yang extra ni kita pindah pergi sebelah kanan, so minus 25. Okay, next kita nak buat CTS untuk satu-satu variable. So remember, kita tak boleh ada extra coefficient with your x squared and your y squared. So kalau ada, kita kena factorize dulu. So ni ada extra 4 ni, factorize dia dululah siap-siap. Ingat factorize bukannya bahagi. Kalau bahagi, pecahan akan muncul, nanti awak yang serabut sendiri. Okay, now kita dah boleh start buat CTS. So untuk variable x macam biasalah buka. So x copy back minus 2 squared minus 4 plus with we have y minus 5 squared minus 25. Dah siap CTS, sekarang kita asingkan dapat bentuk standard. So yang ada squared kita maintain kiri. So kita ni kalau kembang dia jadi 4x minus 2 squared plus y minus 5 squared equal to negative 25. Ini kita ada constant ni. Negative 25 saya pindahkan pergi sebelah kanan. So dia jadi plus 25. And then yang ni kalau saya buka yang depan ni kita ada minus 16. Minus 16 saya pindah belah kanan kita akan dapat positive 16. Okay. Next negative 25 plus 25 dah habis lah kan, jadi kosong. So last step. Tadi kita dah ingat dah ellipse bahagian kanan sentiasa 1. So ini kenalah jadikan 1. Divided by 16.
So finally, our ellipse equation would be x minus 2 squared over 4 plus y minus 5 squared over 16 equal to 1. Okay, so setiap kali daripada general ellipse nak reduce pergi standard, inilah step dia, kena ingat macam tu lah. First, asingkan ikut variable. Yang kedua, make sure coefficient untuk x squared dengan y squared mesti satu. Kalau bukan satu, factorize dia keluar. After that, baru awak boleh start buat CTS. After that, last step mesti make sure right hand side satu. Dapatlah bentuk standard ellipse ni. Okay, kalau dah bentuk standard satu, kerana mesti satu, depan x squared dengan y squared ni tak boleh ada apa-apa constant. Kalau ada constant lagi, kena bahagilah. Jadikan dia bentuk macam ni. Depan ni tak boleh ada apa-apa. Kalau tak, nanti awak akan dapat value A dengan B yang salah. Yang ni dah ke? Kalau dah, saya nak pergi proceed. Next, kita kena lukis. Dah. Dah eh? Okay. So, sekarang kita nak kena lukis. Kita nak lukis, kita kena dapatkan ABC dulu. A kita sekarang ni, yang depan ni, so dia jadi 2. 2, betul. And then B yang belakang ni, so dia jadi 4. And then last one, C kita berapa? 16 tolak 4 square root kan dia. So, set 12 lah. Nak buat 2 set 3 pun boleh lah, sama je kat situ. Okay. So, B is greater than, tau lah shape dia. Tak, nak buat 2 set 3 pun boleh lah, sama je kat situ. Okay. So, B is greater than A, kita dah tahu dah shape dia, shape macam ni. Shape mana agak? Vertical, vertical ellipse. Okay. So, kita labelkan satu-satu koordinat yang ada. Kita start dengan center dulu kat tengah-tengah. Center kita berapa sekarang ni? Dua, lima. Ingat ambil H. Ambil K. Okay. Jangan salah ingatkan, senang-senang kalau ada bracket tu, dalam bracket samakan dengan kosong lah. X tolak 2 sama kosong, dapatlah X 2. Y tolak 5 sama kosong, dapatlah Y tu 5. So 2, 5 kita punya center. Next kita nak pergi V1 dengan V2. Okay. So V1, jarak kita 2, X yang bergerak. So 2 tolakkan dengan 2. So kita akan jadi 0, 5. And then V2 pun jarak dia 2, so dia jadi 4, 5. Okay, next kita cari V3 dengan V4 pula. V3 dia duduk atas, jarak kita huruf B, 4. Ingat koordinat Y yang bergerak, so dia akan jadi 2, 9. And then opposite of it, V4 kita kena tolak pula dengan 4, so dia akan jadi 2, 1. Okay, last F1 dengan F2. So F1 jarak kita huruf C, so set 12. Tak payah tekan kalkulator ambil perpuluhan, biar je dalam bentuk set. So F1 would be 2, 5 plus set 12. And then F2 opposite of it would be 2, 5 minus set 12. Okay, siaplah kita punya koordinat. Tapi soalan kita kena sketch. Bila sketch, kita mesti ada paksi. Okay. So, mana kita nak adjust paksi? First, kita mula dengan paksi Y dululah. Okay, kalau paksi Y, X koordinat kena kosong. Cari, ada tak X koordinat yang kosong kat dalam ni? Dalam banyak-banyak koordinat yang kita label tadi 7, ada tak X koordinat dia kosong? Ada V1. V1 kan kat sini. V1. So kalau V1 sini kosong, maksudnya dia mesti sentuh paksi Y lah. So kita kena adjust, lukislah paksi Y kat situ. Saya awak lukis, tarik pembaris je lah ya. Saya lukis garis ni tak apa pun nak tegak. Oh, alah tak cantik tapi yelah. Okay, paksi Y kat situ. Okay, next kita nak kena adjust paksi X. Kalau paksi X, Y yang kosong. Ada tak Y kosong? Tak ada, dia tak ada sentuh pun paksi X sebenarnya. Okay, kalau tak ada, kita kena cari yang paling dekat kat sini kan, 2, 1. So kat sini maksudnya paksi X ada kat bawah lagi lah. Sinilah paksi X, dia tak sentuh pun paksi X. Okay, siaplah. So itu cara saya recommend untuk dapatkan lukisan ellipse yang cantik lah. Start dengan shape.
Lepas tu labelkan coordinate. Lepas tu baru adjust faksi. Selalu student buat dia akan pusingkan dia, dia lukis faksi. Label coordinate. Lepas tu baru nak sambung dapatkan bentuk elip. Most of the time nanti awak tak dapat shape elip lah. Awak dapat shape ngarut je. Shape tu tak cantik. So better lukis shape dulu. Baru level coordinate. Lepas tu baru adjust faksi ada kat mana sebenarnya. Okay. Kita try lagi satu soalan. Example 5. Show that this is an ellipse. Sketch the graph. Okay. Kalau soalan suruh show, show ni tak kisahlah sebenarnya. Ellipse ke, circle ke, parabola ke. Maksudnya daripada situ biasanya show ni dia mesti nak daripada general, awak tukar pergi bentuk standard. Ni maksudnya general ellipse kita kena tukar pergi bentuk standard ellipse. So kenalah buat proses tadi. CTS. Okay. So kita pergi step pertama, asingkan ikut variable. Yang ni dia dah macam cantik sikit lah dia asing ikut variable. Ingat yang satu ni pindah kanan. Step kedua tadi, coefficient of x squared and y squared must be 1. Kalau tak kena factor keluar. So yang x ni ada 2 extra. Kita kena factor dia keluar. Y pun ada extra 3. So 3 kena factor as keluar. Equal to 1. Okay. After that, X and Y kita dah boleh start buat CTS. Computing this square. So X copy back. Sebab dia plus, kita buat plus. Alamak. And then sebab 4 divided by 2. Ingat sentiasa bahagi 2. So dapat 2. Luar dia sentiasa tolak, lepas tu kuasa 2 kan nombor tu. Dapatlah 4. Settle CTS pertama. Now kita buat CTS untuk Y pula. So Y minus 2 divided by 2 dapat 1. And then nombor tu kena squaredkan 1 juga. Lepas tu kita kembangkan bracket tu. Yang squared kita maintain bahagian kiri. So we have 2X plus 2 squared plus 3. Y minus 1 squared. Constant semua kita pindah pergi sebelah kanan. So kita ada first kalau do negatif 8. Sebab 2 darat negatif 4, negatif 8. Pindah kanan dapat 8. And then 3 darat negatif 1. So negatif 3 pindah kanan dapat 3. Tambah 1. So on our right side there kita akan dapat 12. Last step, kita mesti make sure right side is 1, so everything must be divided by 12. So finally, our ellipse equation would be x plus 2 squared over 6 plus with y minus 1 squared over 4 equal to 1. Okey ke ni? Boleh follow ya CTS? Okey. Nah, ni soalan salah satu soalan famous lah. Dia suka. Dia suka suruh korang buat CTS. Okey. Next kita dah boleh lukis macam biasa lah. Yang ni saya rasa korang dah expert dah kot. Saya tak payah go through lah. Saya bagi jawapan je. Inilah gambar dia. Jangan lupa macam biasa kita kena ada label paksi. Paksi Y dengan paksi X. Miss, yang kita tak payah just point je, tak payah garis lah. Tak payah. Okay. Garis mana? Maksudnya garis tengah-tengah tu ke? Major dengan minor ke? Tak payah. Kalau kita gariskan nanti banyak sangat garis, saya tak payah buat confuse dengan paksi. Kan ada paksi X, ada paksi Y, ada garisan major, ada garisan minor, banyak sangat kan? Okey. Dah ke? Dah siap salin ke? Dah. Kalau dah kita settle untuk ellipse. So now kita nak proceed last shape parabola. Okey. Parabola dia paling senang sebenarnya. Okey. Okey. So
Kalau circle ada banyak formula, ellipse ada banyak sangat koordinat. Parabola saya panggil paling simple sebab dia ada empat benda je. So first kita akan tentukan shape. Nanti kita akan tengoklah shape parabola ada empat sama sekali. Itu je part leceh dia, dia ada empat shape. Tapi nak segi label dia sikit je. Kita ada satu vertex, kita ada satu focus, kita akan ada satu directrix. Itu sahaja syarat dia. Empat benda ni siap-siaplah parabola. Okay. Vertex sentiasa duduk kat hujung, kat bawah ni, kat muncung dia tu. Focus sentiasa dalam parabola. Saya tulis bahasa Melayu pula. Inside parabola, focus. And then directrix dia sentiasa opposite daripada vertex. So directrix sentiasa outside parabola. Okay, and then kita kena ingat syarat dia, directrix tak boleh langgar parabola. Kalau awak lukis tu nanti, kejap lagi awak lukis, tiba-tiba awak nak lukis directrix tu melanggar parabola, something wrong lah tu, dah salah dah, confirm. Directrix tak boleh langgar, maksudnya tak boleh bersilang lah. Directrix tak boleh bersilang dengan parabola. Fokus sentiasa duduk dalam parabola, vertex sentiasa duduk kat hujung, moncong tu. Okay, kita terus pergi formula dia. Ni ada dalam nota kan? Okay, so untuk parabola kita ada dua shape. Shape yang pertama is bila bentuk C ataupun C terbalik lah saya panggil. So C atau C terbalik bila kita ada equation yang kat dalam kotak bawah ni. Ini standard parabola. We have y minus k squared equal to 4px minus h. Kenapa tajuk dia axis parallel with x-axis? Axis yang dia masukkan kat sini ialah faksi simetri parabola. Faksi simetri, symmetrical axis tu. Okay, faksi simetri tu garis yang membahagikan parabola exactly into half lah. The line that divide your parabola exactly into half, itu faksi simetri. Kalau dalam gambar saya ni, yang kali hijau. Okay, yang kali hijau tu kan, nampak kali hijau tu dia parallel dengan faksi x. Sebab tu dia sebut the axis is parallel with x-axis. Okay, so dia ada dua shape. Macam mana nak membezakan dia? It depends on the value of P from our equation. So kalau P kita positif, kita akan dapat bentuk C. Kalau P kita negatif, kita akan dapat bentuk C terbalik. And then next, H and K from kita punya equation. H and K represent our vertex yang duduk kat moncong ni tadi. Ini H and K. So HK bila jumpa banyak kali jangan confuse. Kalau untuk ellipse dengan circle, yes, HK represent your center. Untuk parabola kita tak ada center, kita ada vertex je. So HK represent your vertex. Next position yang kita cerita tadilah. Okay, focus dia duduk kat dalam. Directrix dia duduk kat luar. Kat dalam nota tu dia ada salah sikit dari segi gambar. Directrix dia sebenarnya dotted line, garis putus-putus. Dia bukannya straight line macam tu. Nanti kita adjust masa jawab soalan eh. Okay. Jarak antara vertex pergi fokus ialah huruf P. P yang kita dapat kat bawah ni tadi penentu shape. Okay. Vertex pergi directrix pun jarak dia huruf P. Sama lah ni tadi. So dia lagi senang lah nak compare dengan ellipse. Ellipse ada ABC kan. Parabola tak ada. Kita ada huruf P je. So itu shape yang pertama eh. C dengan C terbalik when our equation is y squared. Kita pergi pula shape yang kedua when our equation is x squared. So kalau x squared, awak dah biasa jumpa dah sebenarnya graf kuadratik. So kalau P kita positif, dia akan jadi graf senyum. Kalau P itu negatif, dia akan jadi graf masam. Position wise, sama je. Vertex duduk kat hujung. Fokus mesti duduk kat dalam. Directrix opposite apa vertex, tak boleh langgar parabola. Distance mesti huruf P. Sama je. Cuma garisan directrix tu berubah kedudukan lah. Kalau tadi x equal to something, untuk x squared y yang akan sama dengan something. Tajuk dia axis parallel to y axis sebab faksi simetri kita, garisan yang color merah gelap tu, itu faksi simetri dia. Dia selari dengan faksi y. Masa lukis parabola, faksi simetri tu tak payah lukis pun.
Yang dielektrik tu ke, Miss? Tak, apa je yang kat paksi simetri yang ni. Yang tengah saya buat arrow, ini paksi simetri. Oh, okay. Dielektrik tu garis lain, dia bukan paksi simetri. Okey, kita try jawab soalan ya. Example yang depan ni senang-senang je. Okey, kita pergi dengan lajunya. First, find the focus, vertex and directrix of each of the following parabola. Dia dah bagi equation siap-siap, kita tinggal nak lukis je. So, y squared. So, kalau directly compare kat sini, benda pertama yang kita boleh dapat ialah HK, vertex kita. Kalau compare kat situ, tak ada partner, maksudnya vertex kita 0, 0. Second item yang kita boleh dapat ialah kita punya P. So directly compare ni 8 dengan 4P. So 4P is equal to 8 means our P is 2. So P kita positif. So based on our guideline just now, Y squared. Equation kita Y squared. And then P kita positif. So kita dapatlah parabola shape C. Kenapa saya tahu sentuh origin macam tu? Sebab kita dah tahu dah tadi, vertex kita 0, 0. 0, 0. Next, kita dah boleh positionkan kita punya fokus dengan directrix. Ingat tadi, fokus duduk kat dalam. Directrix opposite of it tak boleh langgar parabola. So, kita dah tahu dah kedudukan dia fix mesti macam tu. Directrix dotted line kan? Dotted line kat situ, fokus kat dalam tu. Okay, so distance kita huruf P kat sini, just now distance kita 2. Maksudnya koordinat untuk fokus akan jadi 2, 0, 2, 0. And then distance between vertex pergi directrix pun 2 kat situ. So our directrix akan jadi X equal to negative 2. Yes, good. Siaplah parabola. Ah, dia macam tu je. Dia simple. Saya boleh proceed ke seterusnya? Boleh. Okay. Kita pergi yang kedua. Y squared equal to negative 4x. Still y squared, cuma sekarang kita punya P ni negatif. So, vertex kalau compact, dia still 0, 0 sekarang ni. 4P here is negative 4 means our P is negative 1. Okay, Y squared P negatif. So kita dapatlah shape C terbalik kat situ. And then dia duduk kat sini. Vertex kita still 0, 0. So ikut tadi sama. Fokus mesti duduk kat dalam. Directrix akan opposite. So kita dah tahu dah kedudukan dia. So our distance is 1. Okay, so kita punya kedudukan untuk fokus akan jadi negative 1, 0. And then directrix garisan X, so X equal to 1. So kat sini saya nak highlight value of P yang kita dapat ni, sign dia negative or positive. Ini untuk determine the shape. Penentu shape kita, bentuk C terbalik, bentuk senyum, bentuk masak. Okay. Bila kita nak kira kedudukan koordinat fokus dengan directrix, kita jangan ambil nilai negatif tu sebab dia melibatkan jarak. Saya takut awak confuse nanti sebab ramai student macam ni contohnya kan. Okey, dia kira 0, nak pergi ke kiri kena tolak. So nanti dia pergi buat 0, tolak, lepas tu dia ambil jarak yang nilai negatif ni. So dia buatlah -1. Nanti tiba-tiba dia dapat kedudukan fokus tu 1, 0. Sebab ni tadi kan, ini dapat 1. Ha. Tak logik lah kan, takkan fokus duduk belah kiri paksi tapi kedudukan dia dapat 1, 0. Tak logik lah kat situ. Nanti opposite pun awak pergi buat kira -1, awak buat 0, tambah -1. Nanti awak pergi dapat directrix -1 pun tak logik kat situ. Okay, so nilai P punya sign untuk penentu shape. Bila nak kira tu kita pakai nilai yang positif lah sebab dia jarak. Okay. Kita pergi seterusnya. Sekarang X pula yang squared. Sama juga kat sini kalau compare tu vertex dia still bagi 0, 0. Ni warm up question lah, vertex senang 0, 0. Okay, comparing P. So we have 4P equal to 5. P akan dapat 5/4. So P kita sekarang positif. X squared, P pun positif. Dapatlah bentuk
senyum. So vertex 00 sama. So gambar macam ni kita dah tahu fokus duduk kat dalam, directrix duduk opposite. Okay. So V kita 00. And then focus ni jarak dia 5 over 4. So dia akan jadi 0, 5 over 4. Directrix dah jadi terbalik daripada tadi. Sekarang dia dah jadi garisan yang melintang. Garisan Y kat situ. So Y equal to negative 5 over 4. Dah ke? Boleh proceed? Dah. Dah eh? Okay, last one D. We have X squared equal to negative Y. So, vertex C 00 kat sini. Kalau compare for P equal to negative 1 means our P is negative quarter. So, P negative. X squared P negative kita dapatlah graf masam. So, fokus akan duduk kat dalam, directrix duduk kat luar. Ingat jarak tu, vertex 00 just now. Distance kita ialah P, so quarter kat situ. So, koordinat untuk fokus akan jadi 0, negative 1 over 4. And then directrix will be opposite of it. Still distance kita quarter, so garisan tu akan jadi Y equal to quarter. Siaplah kita punya parabola. Ini salah satu contoh. Kalau dia bagi equation, kita kena sketch. Tapi dia jadi ni salah satu contoh yang senang sebab vertex kita tengah kosong-kosong. Next, kita nak pergi bila vertex kita bukan 0-0. Boleh saya proceed? Boleh. Okay. Kita pergi example tu. Benda yang sama tapi sekarang vertex bukan 0-0. Okay, vertex kita berapa sekarang ni kat sini? Yang dalam bracket tu awak samakan dengan kosong je eh. So kalau X samakan dengan ni, X minus 2 equal to 0 kita dapat 2. Y plus 3 equal to 0 kita dapatlah negative 3. Itulah kita punya vertex 2 negative 3. Okay, next kita cari value P. Baru kita tahu shape. For P equal to 8. So P akan dapat 2 means our P is positive. Equation Y squared P positive. Shape apa tadi? Senyum. Bentuk senyum. Equation Y squared. Tengok balik nota. Equation kita Y squared. P kita positive. Bentuk apa? C. Bentuk C. Okay. Saya adjust sikit ke bawah tu sebab kita tak boleh langgar origin dah sebab vertex kita 2, negative 3. So sini yang duduk vertex tu. Okay, fokus mesti duduk kat dalam ni. Jarak kita tadi huruf P, so 2. Berapa koordinat fokus sekarang? Buat negative 3. Good, for negative 3. Okay, and then ingat directrix opposite of it. Jarak dia still 2. Garisan dia kena garisan yang menegak. Tak boleh langgar kita punya parabola. Tak boleh intersect. Means dia akan jadi garisan X. So X sama dengan berapa directrix tu? Kosong. Kosong, good. Saya tak boleh nak lukis dotted line kat situ sebab dia overlap dengan paksi Y. So directrix X equal to 0. Siap. Dia senang macam tu je. Kita pergi soalan seterusnya. Boleh? Boleh. Okay. Okay. Next. Lagi sekali kita nampak equation tu lain macam kat situ. So nampak yang macam tu kita dah tahu itu bentuk general sebenarnya. Bila general nak tukar pergi standard kena buat apa tadi? CTS. CTS. Good. So parabola step dia slightly different, dia lagi pendek sebenarnya sebab dia ada satu je variable yang squared.
So variable yang ada square kita maintain sebelah kiri. So sekarang y yang ada square saya maintain y yang sebelah kiri. Yang tak ada kita pindah sebelah kanan. Sebab tu dapat y squared minus 6y negative 8x minus 25 kat sebelah kanan. Okay. Now variable yang ada squared ni je lain kita nak buat CTS. Sebab koefisien dia dah memang satu, kita dah boleh start CTS eh. So y minus 3 squared minus 9. Okay. After that, yang dah ada squared ni kita maintain dia duduk ke kiri senyap-senyap. Yang constant ni kita kena pindah. So kita dapat negative 8x minus 16. And then last step. Nak dapatkan bentuk standard. Koefisien untuk variable yang belah kanan ni, kalau x, x lah, kalau y, y lah, dia mesti 1. Kalau bukan 1, constant tu kita kena factorize keluar. So sekarang ada negative 8 kan, extra negative 8 yang kena factorize keluar. So kita akan dapat x plus 2. Siaplah awak punya parabola. Okay. Dia mesti macam tu. Kalau kita tak factorize ataupun kita factorize tersalah, nanti awak punya effect dia, P awak akan salah. Bila P salah, shape akan salah lah. And then kalau salah factorize juga, coordinate untuk vertex nanti akan salah. Dia effect banyak kat situ. So, 3 main step eh. First, asingkan ikut variable. Second, buatlah CTS kat variable yang berkenaan. And then third step, factorize outside the extra coefficient tu. Dapatlah bentuk standard. 3 markah lah biasanya kat situ. Miss. Hmm? Yang kotak tu apa, Miss? Yang kotak? Kotak mana? Yang Miss. Tak tahu. Mana kotak? Saya buat kotak. Oh, kotak ujung ni ke? Ni ke? Oh, itu biasa jawapan siap. Buatlah kotak. Oh, okay. Okay. Show, show, show. Itu dari segi ayat maksudnya shown. Proof. Settle. Dahkah kita dah boleh start lukis? Dah. Okay. Saya sudah. Saya salin semula tadi equation kita. Y minus 3 squared equal to negative 8x plus 2. Oh, awak tak pernah jumpa kotak ke sebelum ni? Baru teringat nak tanya. Baru teringat tanya saya hari ni eh. Okay. Alright, so kita tentukan shape dulu. So sekarang kita punya shape for P equal to negative 8. P kita akan dapat negative 2. So dia bentuk apa? Y squared P negatif. C terbalik. C terbalik. Good. Next kita dapatkan koordinat untuk vertex. Next partner X dengan Y tu sama kena kosong dia. So X plus 2 equal to 0. Kita dapatlah negative 2. Y minus 3 sama kena dengan kosong. Dapatlah 3. So itulah koordinat vertex. So parabola dah jadi ke atas sikit lah. Atas paksi Y sebab tadi koordinat kita negative 2, 3. Itu vertexnya. So fokus, duduk kat dalam. Jarak kita huruf P, negative 2. Ingat jangan ambil negatif. Negatif tu penentu shape. So kat sini distance dia 2. Okay, koordinat fokus jadi berapa sekarang? Negatif 2. Negatif. Negatif. Negatif 2, tolak 2. Kalau kosong. Negatif 4 lah. Negatif 4 lah kan. Negatif 2, tolak lagi 2. Dapat negatif 4. Okay. Directrix opposite of it. Still jarak kita 2 kat situ. So negatif 2 tambah 2. Dapat apa? Kosong. Dapat kosong. Garisan kita Y ke X. Directrix sekarang ni. Parallel Y. Parallel dengan Y. So garisan kita garisan Y lah. So kat situ atas paksi Y kan. Eh, apa benda aku pergi ikut kau mengarut. Parallel dengan Y. So garisan kita garisan X. So kalau garisan X overlap paksi Y, tak boleh lukis. So directrix kita X sama dengan kosong. Tengok awak bring psycho saya. Awak mengarut saya pun ikut. Mengarut bersama pula.
Okey, kita sambung eh. Saya sambung. Okey, C. Benda yang sama. Dia bagi general kena tukar pergi standard. So, first step sama macam tadi. Sebab sekarang X. So, X yang kena maintain kiri. Second step, perform CTS for variable X tu. So, we have X minus 5 squared minus 25. Next step, constant kiri pindah sebelah kanan. So, X minus 5 squared equal to negative 4Y minus 8. And then last step, extra constant with your Y variable ni yang kat bahagian kanan ni, kita kena factorize keluar. So, negative 4 factorize yang tinggal Y plus 2. Siaplah parabola kita. So CTS ni praktis banyak kali eh. Chapter 4 ni semua shape ada skill CTS, computing ni squad. Jangan buat salah lah kat situ. Exam selalu keluar. Dia sukalah nak tengok skill computing ni squad awak tu. Dah ke boleh saya proceed? Kita nak lukis parabola? Boleh. Okay. So equation just now is X minus 5 squared equal to negative 4 Y plus 2. So start dengan shape dulu. 4P equal to negative 4. P would be negative 1. P kita negative. Okay. So X squared P negative. Shape apa sekarang ni? Masam. Bentuk masam. Ha, tak senyum. Bentuk masam. Sedih. Okay, good. Next kita nak dapatkan vertex. Vertex kita berapa sekarang ni? Negative 2, 5. Ingat position X dengan position Y jangan ubah. So first X minus 5 sama dengan kosong. So kita dapat 5. After that Y plus 2 equal to 0. So negative 2 lah. Okay, so bentuk masam 5 negative 2 eh kat bawah lah. So we have 5. Negative 2. Scale tu tak penting sangat, position wise je yang penting. So jangan salah position. Okay. So fokus mesti duduk kat dalam. Jarak kita mesti tadi 1. So koordinat fokus berapa sekarang ni? 5. Negative 3. Okay, good. And then next, directrix opposite of it, jarak pun still 1, berapa kita punya directrix? 5. Directrix kita bukan koordinat, directrix kita garisan je. So garisan kita apa? X ke Y? Y. Y, good. So lepas tu Y sama dengan berapa? Y equal to. Y equal to? Jarak kita 1. Negative 1. Okay. So yang ni kena lukis lah kan sebab dia bukan duduk atas paksi. Tadi kita masih tak lukis sebab dia duduk atas paksi. Overlap tak nampak. Okay. So itulah directrix Y equal to negative 1. Okay. Settle. Itu yang melibatkan parabola. Bila parabola kita ada equation, kita kena lukis. Itu first pattern of the question masa exam. Next kita nak masuk second pattern. Boleh ke saya proceed? Diam tanda setuju. Okay. Second pattern, bila dia bagi condition, kita kena cari equation parabola tu apa. Nah, itu yang masalah je lah. Bila kasih condition tu, kita yang kena tentukan sekarang ni X squared ke Y squared based on the situation of the question itself. Okay. Ini senang je sebenarnya. Awak kena faham konsep, awak boleh jawab je. Okay. Kita pergi eh. Example 3. We have to find the equation of parabola that has its vertex at the origin. So dia dah bagi dah siap-siap ni. Origin mesti 0, 0. So vertex 0, 0. And satisfy the given condition. Okay. So first syarat kita Y minus 3 equal to 0. Maksudnya garisan kita Y sama dengan 3. Okay. Saya cuba lukis apa yang dia bagi ni. Walaupun paksi saya tak tegak. Okay.
kita ada paksi X, kita ada paksi Y. Vertex tadi duduk dia sini. Kosong, kosong. Ada V kat situ. And then kita ada directrix ni. Y equal to 3. Okay, daripada gambar saya ni, sekarang ni, shape parabola kita apa? Masam. Bentuk masam. Good. So, kita tak ada bentuk lain. Bentuk masam je the only shape yang kita takkan langgar directrix kan. Kalau saya lukis senyum, kita akan langgar directrix. Kalau lukis bentuk C pun akan langgar. Kalau lukis C terbalik pun akan langgar. So the only shape yang takkan langgar is bentuk masam. So bila bentuk masam, kita dah terus tahulah maksudnya equation kita X yang squared. Okay. H dengan K, vertex dah tahulah tadi kosong-kosong. Problem kita sekarang kita belum dapat value P. Okay. P kat mana tadi? Berapa P dalam soalan ni? Daripada gambar saya yang tak berapa cantik tu, P kita berapa? 3. P kita 3. Okay. Tapi sekarang ni shape kita shape masam. Kalau masam apa efek kat P? Negatif. So sendiri kena tambah. P tu sebenarnya negatif 3. Negatif ni dia takkan muncul daripada jalan kerja kan. Nengok gambar tak nampak P tu negatif. Awak tahu dia sebab shape parabola tu. Sendiri kena munculkan negatif tu. So finally our parabola will be X. H kosong, so X squared equal to 4 times P negative 3. Y kita pun Y tolak kosong. So dapatlah X squared equal to negative 12Y. Okay, saya pergi soalan seterusnya. Boleh? Boleh proceed? Boleh. Okay, next second situation. Still sama tadi. Soalan asal still cakap vertex kita kosong-kosong eh. Okay, open right and passes through 1-1. Open right tu apa maksudnya? Buka belah kanan. Bentuk apa sebenarnya nak bagi tahu? Bentuk C. Open right, bentuk C lah. Okay, and then vertex kita dekat kosong-kosong eh. Okay, so bila bentuk C, kita terus tahulah sebenarnya equation kita Y yang squared. Nah, dia soalan dia mesti pattern-pattern dia macam tu. Kita sendiri kena deduce dia. Okay, kita tak dapat value P lagi sekali. Dia tak bagi directrix, dia tak bagi focus. So kita tak tahu value P kat situ, tapi dia bagi syarat dia passes through 1-1. Okay, 1-1 duduk atas parabola. Kalau dia duduk atas parabola, dia mesti satisfy equation parabola. Maksudnya dia boleh masuk dah dalam equation parabola. So kita kena tengok, satu-satunya boleh masuk kat mana je. Dia tak boleh masuk kat H dengan K, itu memang fix untuk vertex. Dia tak boleh masuk kat P sebab itu memang penentu jarak tadi. So yang dia boleh masuk, dia boleh masuk kat X dengan Y. Sebab itu koordinat X dengan Y eh. So saya masukkan satu-satu. So satu, K kita kosong. Habis, 4P, X1, H pun kosong. So daripada situ kita terus dah dapat actually our P is 1/4. So dah dapat P, masuklah balik dalam equation awal tadi, dapatlah equation untuk parabola. So now we have Y minus 0 squared equal to 4 times quarter X minus 0, dapatlah Y squared equal to X. Itulah equation parabolanya. Kita pergi last question. Boleh saya proceed soalan terakhir ni? Boleh. Okay. Soalan terakhir pun senang je. Dia dah bagi equation of the parabola with vertex 5-2. And then kita ada focus 5-3. Kalau ikut koordinat tu maksudnya dekat bawah lah focus ni. 5-3. So dengan syarat focus mesti duduk dalam parabola. So shape kita akan jadi shape masam lagi sekali.
itu je kedudukan yang logik kan, nak biar vertex kat atas fokus duduk dalam parabola. So maksudnya X lah yang squared. Sebab dia dah bentuk masam, P kita mesti negatif. Ingat kat situ syarat dia. So H dengan K, dia dah bagi dalam soalan. Tinggal nak cari P. P ni jarak dia ni. Berapa P kat situ sebenarnya? Negatif satu. Negatif satu. Good. Alright. So saya tinggal substitute je lah. We have X minus 5 squared 4 times negative 1 Y plus 2. So dapatlah finally our equation of parabola is X minus 5 squared equal to negative 4 Y plus 2. Siap. So kita kena faham situasi soalan. Awak boleh deduce nak pakai X squared ke Y squared. Awak dah boleh nampak dah kita punya P positif ke negatif. Boleh dah dapat. Parabola biasanya soalan dia macam tu lah. Simple-simple je. Dia tak ada pening-pening sikit macam circle tu. Okay, habislah topik 4. So hari Ahad kita dah boleh start discuss tutorial topik 4. Kita jumpa hari Ahad kan? Betul tak? Betul lah, hari Ahad pukul 9 kan? Betul. Haa. So, dah buat tutorial, dah bolehlah mula buat tutorial. Topik topik 4 ni kita mula dengan circle dulu. Circle tu soalan nombor 1 sampai nombor 10. Banyak ke? So, mula dengan circle dulu. Kita ikut shape lah, discuss. So, nanti kita discuss hari Ahad ya. Boleh. Alright, kita stop kat situ. Hari ni kita jumpa lagi minggu depan. Thank you, class. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Give me